Hai, assalamualaikum. Selamat datang ke Lima Berita Panas minggu ini bersama saya, Masra Malak. Kita mulakan dengan berita pada tarikh 3 Februari 2006. Antara yang sering menjadi sebutan pada minggu ini ialah cadangan untuk menjadikan Khairi Jamaluddin sebagai Datuk Bandar Kuala Lumpur. Wah, betul ke ni? Mari kita dengar. Carangan mengadakan pilihan raya Datuk Bandar Kuala Lumpur dilihat berpotensi membuka laluan baharu buat bekas Menteri UMNO Khairi Jamaluddin untuk kembali menonjol dalam landscape politik negara. Malah berkemungkinan menjadi batu loncatan ke arah jawatan Perdana Menteri. Perbincangan ini tercetus selepas bekas Ahli Parlimen DAP Ong Kian Ming secara terbuka menyokong dan bersedia berkhidmat seandainya Khairi menjadi Perdana Menteri. Namun, realiti sistem politik Malaysia menuntut seorang calon Perdana Menteri mendapat sokongan majoriti ahli parlimen serta institusi parti bukan mandat langsung rakyat. Setakat ini, Khairi masih dianggap orang luar. Selepas dipecat daripada UMNO, manakala sistem pilihan raya majoriti mudah First Past the Post atau FPTP pula menukarkan parti baharu untuk bertapak. Pilihan Raya Datuk Bandar Kuala Lumpur jika dilaksanakan akan menjadi jawatan eksekutif pertama yang dipilih secara langsung oleh rakyat. Ahli Sains Politik Universiti Sunway Wong Chin Huat berpandangan ia antara cara realistik untuk membuka sistem politik berbanding menunggu parti baharu menawan majoriti kerusi parlimen. Namun, cadangan ini berdepan tentangan khususnya daripada parti-parti Melayu berhaluan kanan. Ia dibimbangi bakal menghakis pengaruh politik Melayu di kawasan bandar majoriti bukan Melayu. Beberapa pemimpin AMNO telah menyuarakan pantahan manakala PAS dijangka turut mengambil pendirian serupa bantahan ini dijangka menjadi faktor penting dalam keputusan kerajaan sama ada mahu melaksanakannya atau tidak pada masa sama kerajaan perlu mengimbangi sentimen pengundi Melayu dan sokongan bukan Melayu khususnya di Kuala Lumpur Berita panas seterusnya Rafizi Ramli katanya tidak mahu menjadi Perdana Menteri dan buat perbandingan dengan Anwar Ibrahim yang dianggap terlalu gairah mahu kejar jawatan Perdana Menteri. Macam mana tu? Bekas Timbalan Presiden PKR, Rafizi Ramli menegaskan beliau tidak mempunyai obsesi untuk menjadi Perdana Menteri. Rafizi membuat perbandingan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim yang menurutnya terlalu gairah mengejar jawatan itu. Dalam hantaran di platform X, ahli parlimen pandan itu berkata beliau bersyukur kerana tidak terbeban dengan cita-cita politik peribadi. Malah kini lebih selesa menjalani kehidupan tenang dan bersara seperti orang biasa. Menggambarkan dirinya sebagai seorang yang mudah berasa cukup Rafizi menegaskan beliau tidak mengejar kuasa atau kemasyuran sebaliknya mahu setiap peranannya memberi kesan dan perubahan. Sejak tewas dalam pemilihan timbalan Presiden PKR serta meletak jawatan dalam Kabinet, Rafizi semakin lantang mengkritik kepimpinan parti dan kerajaan termasuk melalui media sosial dan podcast kendaliannya. Dalam kenyataan terbaharu, beliau menegaskan kerajaan perlu sentiasa terbuka terhadap teguran sambil mengingatkan bahawa kuasa yang tidak dicabar berisiko membawa kepada rasuah Dewan panas ketika isu sempadan Malaysia Indonesia dibentang Perdana Menteri Kenyataan Anwar mengenai dakwaan fitnah telah mencetuskan keriuhan dengan bantahan daripada blok pembangkang di Parlimen yang seterusnya mencetuskan bantahan lanjut daripada ahli Parlimen backbenchers yang lain. Jadi saya harap kalaupun pembangkang memilih untuk tidak menyatakan penghargaan dan terima kasih kepada pegawai dan tentera, dah ya, belum. Kena yang ada itu menghina kenyataan biadab menghina itu ada ya apa yang tak betul termasuk pendang menyata kalau kalau tak tahu 6. baik Tuan kalau tak betul. tahu tanya kalau tak tahu jangan maki hamun tak tahu tanya oi hey, mengaku sejala kalau penghina Tanya betul baik jadi inilah penjelasan saya dan saya betul lima lagi kawasan yang didakwa selesai lima lagi kawasan yang didakwa selesai. Terangat. Yang intertidal. Ya, saya ingin sebacakan Sabah Kalimantan Utara, empat kawasan outstanding border boundary problem di sektor uh, Sarawak Kalimantan Barat itu masih dalam proses perundingan antara kedua-dua negara. Jadi saya harap rakan-rakan di ahli parlimen Dewan Ahli Parlimen Peraturan Dewan. Tahun berapa dah? 36 12. Isunya apa dia? Isunya tuduhan apa? Perdana Menteri mengatakan bahawa kita memaki hamun. Hmm. Dan pembekam biadap. Ha, termasuk pendang. Jadi itu suatu benda yang saya rasa tidak parlimenter. Ya, Jadi setuju. minta petua daripada pernah kami buat macam tu. jangan gunakan peluang ni untuk mentang. Terima kasih, Tuan Okay. Sabarlah. Tan, Speaker. Peraturan Dewan. 36, 36, 36 6, 6, 6, sebab sebut nama saya tadi pendang. Saya bagi tahu sebab kami ambil kenyataan ini nyata daripada polis Indonesia yang mengatakan 5200 juta hektar ni di ya. daripada Malaysia dimasuk kepada bukan kami. Bila dibangkitkan Baik. kami tanyalah. Kami tak pernah maki pun. Ya. Saya sebut dalam dewan itu hari. Kami taklah tak maki yang Mak Berhormat Tambun. Baik. Tuduhannya, kami tanya, jawab, ialah, jawab ya lah. Mengatakan kami menggunakan Islam busuk jahat. Ini apa sebagai seorang perdana menteri ini? Benang, benang. Ya. Yang disebut. Ah. Suma, yang datang. tanya, dah jawab. Sekarang hari, Sekarang tengah jawab. Itu, ya, masa, apa, semua, hari itu semasa duduk. pendang bangkit, saya sudah bangkit standing order. Saya sudah bagi tahu itu saya, fake news. Saya, saya, saya dengar, minta dengar. pendang tarik balik hari itu, dia tak tarik balik. Kampang, Mana boleh bahas fake news masuk parlimen. Dia bukan tanya hari itu, dia buat tuduhan. Kampang, dia buat tuduhan. Tendang duduk. Saya tak mau layan dua-dua belah pihak, saya nak bagi PM teruskan dan landing terus. Tindakan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Nga Koming yang menggunakan pelbagai kalimah Islam ketika ucapan penggulungan kementeriannya telah mencetuskan persoalan daripada seorang ahli Parlimen PAS yang telah memberi amaran supaya tidak mengelirukan rakyat. Siti Zailah Yusof, Ahli Parlimen Rantau Panjang yang bangun telah mencelah ucapan Nga ketika sesi penggulungan perbahasan usul menjunjung kasih kita di diraja. Mari kita dengar. Sila, wakil okay. dari Terima Kata kasih. Latihan. Ya, terima kasih yang berhormat. Ya, saya ucap tahniah di atas usaha yang dibuat oleh yang berhormat. Cuma saya ingin kepastian, yang berhormat dalam pergulungan banyak menggunakan kalimah-kalimah orang Islam nak sujud syukur alhamdulillah bersyukur adakah yang berhormat beriman adakah yang berhormat percaya dengan Allah kami tak mahu kalimah ini dipermain-mainkan saya takut mengelirukan orang Islam jadi kalau uh, perkara ini dipermainkan salah ini menyentuh tiga R yang kami diminta supaya menjaga jadi saya tak nak kalimah-kalimah Islam dipermainkan untuk mengelirukan orang bukan Islam kalau yang berhormat Islam saya tak kisah tetapi jangan menggunakan kalimah untuk yang, melirukan rakyat. Ya, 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 yang Bohmat, yang Bohmat, yang, berumat, yang, berumat, yang berumat, Saya minta, uh, saya minta Jangan, jangan, jangan emosi. Kita rasionalisasi. Yang Bohmat IC 03. Saya pun IC 03. Yang Bohmat bukan. Saya anak kelate. Saya anak kelate, lahir Bukan di Serang. Bukan isu anak Kelantan, no, isu mempermainkan itu, agama. No, no, sebab itu saya nak katakan, dah tunggulah. Yang berhormat boleh bagi kata-kata, tapi dengarlah penjelasan. Kita sebagai anak Malaysia, kita menghormati agama Islam sebagai agama persekutuan. Mana ada dipermain-mainkan sebab itu perkataan seperti pulang elok. Sebagai seorang yang beriman, saya yakin yang berhormat pun harap eh, kita semua ni sama-sama hormat menghormati. Kerana dalam kerangka madani itu ada hormat. Dalam kerangka madani itu ada esan. Alhamdulillah perkataan itu is Arabic words. Betul tak? Ini bahasa Arab. Baiklah air sekali berita panas pada hari ini. Ahli Parlimen Pasir Gudang Hassan Abdul Karim berpandangan Rafizi Ramli wajar diberikan peluang memimpin Parti Keadilan Rakyat pada masa hadapan, meskipun sering mengeluarkan kenyataan yang lantang dan bersifat kritikal. Menurut Hasan Sikap Rafizi yang kerap bersuara secara terbuka tidak seharusnya dianggap sebagai masalah, sebaliknya dilihat sebagai sebahagian daripada budaya demokrasi dalam parti. Beliau mencadangkan Rafizi dipertimbangkan sebagai presiden PKR selepas Anwar Ibrahim, sekiranya parti mahu memastikan kesinambungan kepimpinan dan pembaharuan dalaman. Dalam masa yang sama, Hasan berpendapat Anwar masih boleh meneruskan peranan sebagai perdana menteri untuk satu penggal lagi sambil mengambil posisi sebagai penasihat kepada parti. Cadangan itu dibuat susulan tindakan Rafizi yang meletak jawatan sebagai menteri ekonomi selepas tewas dalam pemilihan timbalan presiden PKR sebelum ini. Sejak itu, Rafizi dilihat lebih aktif menyuarakan pandangan dan kritikan terhadap dasar kerajaan serta hala tuju parti melalui pelbagai platform. Hasan juga menegaskan perbezaan pandangan tidak wajar disekat kerana ia mampu memperkukuhkan parti sekiranya ditangani secara matang dan terbuka pandangan tersebut sekali lagi mencerminkan dinamika dalam PKR yang terus menjadi perhatian ketika parti itu berdepan cabaran mengekalkan perpaduan dan sokongan rakyat Baiklah, ini saja 5 berita panas mengenai perkembangan politik tanah air pada minggu ini. Terima kasih kepada semua penonton yang terus setia bersama kami sehingga habis. Kami akan bawakan 5 lagi berita panas pada minggu hadapan. Tetapi sebelum mengakhiri, sekiranya anda menyukai laporan yang kami hasilkan, kami amat bersahati jika anda boleh membuat sedikit sumbangan kepada kami. Anda boleh menyumbang dengan scan kod QR yang tertera di skrin atau klik pada pautan yang disertakan di bawah. Sokongan anda akan membantu kami menjalankan peranan semak dan imbang serta menghasilkan lebih banyak berita yang berkualiti. Terima kasih atas sokongan anda. Jumpa lagi.